So kalau korang ada rezeki, kalau korang ada duit lebih, datang ke sini ramai-ramai ataupun ataupun dekat mana-mana pun tak ada masalah. Maksudnya kadang-kadang kita ni tak boleh bersendirian, kita kena keluar daripada tempat kita sekarang. Sebab itu Nabi SAW dia berhijrah. Nabi kalau dia stuck di Mekah, tak boleh nak berdakwah sebab orang benci Nabi Muhammad ketika di Mekah, Nabi hijrah ke Madinah. Maksudnya ada perjalanan. So kadang-kadang kita ni memerlukan masa untuk masa itu membaiki diri kita, merawat diri kita. So kadang-kadang manusia tak faham kita, tetapi alam yang Allah ciptakan insya-Allah faham. Masya-Allah. Tapi kan saya tahu tak sebenarnya Rabiul Awal adalah bulan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah. Ya. Bukannya bulan Muharram tapi bulan Rabiul Awal. Jadi masa Nabi berhijrah tu adalah pada bulan birthday dia sayang. Bulan birthday dia. Dulu pernah jadi cikgu ke? Dululah pernah jadi cikgu. Masya-Allah lah. Support korang berada sikit. Terima kasih. Guys, kita orang yalah, kita sebenarnya tak nak buat live. Sejujurnya tak nak buat live tapi nak macam family punya privacy, tak nak bagi tahu orang. Tapi Hana cakap, "Eh, jomlah kita buat live, kita share dekat followers. Kok dia orang pun boleh datang nanti bawa family, bawa keluarga." Macam mana nak jadi orang yang tak nampak negatif dan jadi orang positif? Tak mudah down, tak mudah moody. Dia macam ni. Semua manusia, dia ada fasa dia. Dia ada hari dia. Not all days are good days. Sometimes you have bad hair days as well. Jadi kita kena just embrace je. Tetapi the different days, macam mana kita react benda tu? Ya, saya berlaku cerita jawan tu. Okay, nak tengok sekeliling sekali lagi. Jom kita buat jalan-jalan. Sebab kan ramai view kan. Kita tak nak meniaga pun malam ni. Masya-Allah. Alhamdulillah. Ada ayat pasang lah. Ayat pasang. Apa dia? Ayat pasang. Ayat pasang lah. Dia sejuk. Masya-Allah. Sejuk. Hai. Allah. Sekarang. Macam mana nak pusing kamera? Ni flip kamera. One. Klik je. Okay. Flip kamera. Atas ni. Aiwa. Baik. Okey, jom. Ayat pasang. Kat mana ayat pasang? Ya, biasa orang lelaki kebal. Jadi dia nak lari kebal. 1, 2, 3. Go! Hai, lari. Go! Aduh, tak nampak lah. Tak nampak lah guys. Healingnya rasa, Bal. Ya, saya healing. Untuk saya jiwa yang retak, saya healing lah. Kat sini cerah guys. Nampak tak? Dia ada lampu. Cerah sangat. Sebab tapi kami bawa lah lampu ring kan. So, boleh lagi lah. Kopi jangan lupa bawa makanan-makanan yang bersesuaian ya. Teh kopi, kopok, Maggi paling penting. Yes. Esok pagi apa plan? So, esok pagi kita akan pagi pantai. Ya. Mandi. Makan burger. Belum lagi lah sayang. Boleh bawa lagi. Sesuai tak bawa budak-budak? Sesuai sangat kakak. Ini macam kalau kakak datang weekday. Oh tu lah paid review kan. Kenapa tak payah aku? Tapi tak apalah, kita tolong. Kita buat kerja amal. Kita buat kerja amal. Tolong orang. Tolong bangsa kita sendirilah. Dia punya peneraka dulu bekas kumpulan left-handed guys. Ya guys. Tadi saya minta kat dia lighter guys. Bekas lighter buat apa tu? Lepas tu dia kata, "Duh, kau ada lighter, ada." Kat mana ni? Ni dekat Johor. Kat Johor guys. Siapa tu? Ni adik saya. Ni adik. Tapi dia besar sikit lah. Sebab dia makan entah. Elok sikit, dah susut lah ni. Dah susut lah. Banyaknya kemah. Ya. Ini satu malam. Kalau korang datang weekday, hari-hari bekerja, murah lah. Bukan murah sangat, boleh lah. Cumanya tak ramai orang. So nampak macam privacy lah, tak ada orang. So kita pun boleh lah macam healing-healing. Datang time weekdays. Gina masuk, Rina. Oh Gina, okay. Saya nak jual bayar. Mana tu? Wow, Coco Crunch. Apa nama tempat? Okay, sayang. Okay, sayang. Dia orang nak tengok you ni. Okay. Apa tu? So, nama tempat ni Room Glamping Beach, guys. Room Glamping Beach. Tak dengar suara. Kena dekat. Oh, nama tempat ni Room Glamping Beach. Boleh Google.
through WhatsApp or through TikTok. Rasa TikTok pun dia ada dia punya page juga. TikTok. Sorry Kak tanya Hana tinggi berapa ya? By the way, you are so Masya Allah. Okay, macam ni. The reason why I look tall is because I'm wearing boots. See? Dah, kita pakai slipper je. Bola. Tak, because ni, I don't like the sand sangat. So nanti kami rasa macam kotak. So kami pakai boot. Okay. Rule clamping ya. Love. Masya Allah. I rasa ODD I serapai gila. But never mind. Alhamdulillah. Pengerang Desa Ru. Yes. Yes, ya ke pengarah Desa Ru sini? Pengarah. Dekat sini tadi I jumpa ramai orang yang pakai coveralls. Sebab dia pun kerja dekat apa ni? Apa nama tempat yang minyak? Minyak tu? Offshore. Yes, dia kerja offshore. Tengok sikit semua Hana. Ha, seluar. Yes. Seluar 80-an. Seluar 70s. Okey, masuk. Okey, depa suruh masuk dalam. Abang kopi. Boleh tak? Masya-Allah, when it comes to apa ni barbecue stuff ni, husband I memang number one lah. Dia memang suka benda-benda macam ni. So kita layankan aja. Boyfriend saya kerja kat situ lah, pengerang. Oh, masya-Allah, semoga jodohnya cepat, kahwin cepat insya-Allah, dapat dihalalkan hubungannya dengan segera insya-Allah. Okey. So, inilah dia scene-nya. Just want to show you mana kita punya camp. That's our camp. Light dekat situ. Nampak tak? Okay, jom kita buat live kat sini pula. Jom lah kita buat apa? Apa tu? Cover. Okay, buat apa di situ saja, jalan-jalan. I rasa healing is overrated. I rasa macam ada sangat tak suka nak cakap healing. Hilang. Okay. Okay, alhamdulillah. Toilet dekat tak? Toilet is quite far, dalam maybe 50 meter lah. Paling jauh 50 meter. Seram kan? Hana tinggal studio ke? Bukan ni guys. Was. Kau nak nipat dengan lain jantina kena bagi tahu partner kita tak? Maksudnya suami isteri ke? Macam girlfriend. Sebolehnya dia partner tak penting, yang penting kena bagi tahu wali. Siapa ayah awak? Siapa abang awak? Siapa datuk awak? Bagi tahu wali. Partner tu tak penting, tapi kalau suami, bagi tahu suami. Okey. Sesuai tak bawa budak-budak? Okey, boleh bawa budak-budak tetapi dengan syarat jaga kebersihan. Jangan sikit. Okey, boleh bawa budak-budak dengan syarat parents make sure that kelengkapan untuk anak-anak tu cukup. Sebab apa, especially macam at night nak tukar pampers and everything kan, make sure you bawa all the required stuff untuk anak-anak tu dah cukup dah. Susu ke air panas ke, sayang tak boleh. Cannot. Okay. Hana pakai skin care. Dia tengah healing ke? Pakai skin care apa? Can you see? There's just so tak many. Tak healing. Hilang. So many flaws on my face. Masya Allah. Tudung putih tu siapa? Ini adik I. Yeah. This is my sister from different parents. From different mother. Ini suami saya. Sister yang duduk kat pangku I. Okay. I nak buat kerja. I nak buat kopi. Okay. Kakang tu adik ipar saya. Okay, adik you kahwin dah ke? Belum. Single lagi. Adik ipar I pun single lagi. Masya Allah. Alhamdulillah. Hai Chai. Jerok U boleh kau? Okay. Lak, bukan. Ni dekat Johor. Nama itu detail lah. Tanah. Siapa yang screenshot je? Johor dekat Desa Ru. Aduh. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Macam mana je perasaan gila. Masya Allah. Allah SWT nasib orang baik. Kita orang memang. Sorry lah.
InsyaAllah. Okey. Siapa ni? Macam lawa. Okay, dan SS, masyaAllah. Oh, Ina, hai Ina. So, ya. Siapa Ina? Selalu pergi sekali dari TikTok. Selalu beli dia punya perfume. Tak boleh screenshot memory penuh. Shibratu Ain. Shibratuain. If you think that my skin is flawless, tengok skin dia lagi flawless. Eh, kentang nak compare dengan kuih kentang saya nak simpan lah kentang. Kentang dalam tu, dalam tu. Dalam ni lah. Jangan buat keluar ya. Mana Syaura? Masya Allah. Tabarakallah. Dekat mana ke Hana, Kak Jo? Eh, ada ni. Siap tengok sana, beragi-beragi lagi. Korang kena try tempat ni, memang best. Ya. Yeah. Iqbal nak tengok belakang tu. Dia tak ada TikTok ke? Nampak? Masya Allah. Lol, ingatkan Hafiz Muhammad? Wah! Wah! Hafiz Muhammad? Wah! Muhammad? Si Merayot? Saya ada suruh lagi sekali nak suruh screenshot. Okay, Iqbal cepat. Dia tak dapat screenshot. Ya, memang angin kuat, masya Allah, sedap gila. Very breezy, masya Allah. Kak Hana, kat mana saya dekat Desaru? Iqbal single lagi ke? Aywah. Esok kita berniaga lah esok. Kat sini kita jumpa view. Malam ni tak payah lagi lah. Belanja sikit belakang tu, tan dia cantik tu, masya Allah. Nanti kita beritahu kat mana. Vienna, masya Allah. Ini kulit ni boleh goreng telur ni. Sagi mandilah. Okey, nak kahwin untuk elakkan zina, tapi parents minta hantaran tinggi dalam masa sama, takut salah pilih pasangan. Istikharah lah. Kalau dah rasa tak tertahan nafsu tu, berkahwin lah. Kalau tak, berpuasa lah. Okey, bestnya Hana dan Baca sikit adik ayah single ni. Dua orang adik-adik ayah single ni. Ya. So ya guys, okey, nak tunjukkan macam mana husband I buat air kopi, nak tak? Nak ke? Nak tengok ke macam Daisy buat air kopi? Okey, tarik satu. Okey, dua, tiga. Apa? Tengah kemas lah. Alah. Tak ni ha, tengah siap kan. Tak panas ke air? Kut bahas. Adik saya, ya ni adik saya kebal. Nak duduk situ lah. Kalau ada mic lagi sedap lah. Sebab tak ada mic. Bulan ke kat belakang tu? Takutlah view belakang tu. Takut belakang ni ada laut. Kalau korang dengar perhati betul-betul, dengar tak bunyi laut guys? Sini kan, ya Allah. Start nak balik. Kalau ada rezeki, kalau tak ada apa-apa minggu ni, kita try lah. Sebab kita booking 2 hari guys. Dekat mana ni kat ni? Dekat Johor. Dekat Desaru. Dekat Desaru. Kalau korang perhatikan, bunyi dengar betul-betul, ada bunyi bunyi laut, ombak. Mal ajak main keluar Hana berkena. Apa tu? Saya doakan Hana. Masih kandak orang Pening. Kami tak duduk Pening. Camping ke? Kenapa baju Hana singkat ustaz?
Sikat ke? Tak. Nyanyi satu kali. Tak ada banyak nyamuk ke? Tak ada. Nyamuk tak boleh nak lalu. Dia terbang je sebab angin kuat kat sini. Hana je tengok belakang. Cantiknya belakang tu. Campsite. Ya, campsite ni ha. Nampak tu. Ain. Ha, tu tent kita. Nama apa tu? Jangan pandang belakang. Tak ada bakar-bakar tu. Tak ada tengah bakar-bakar. Bakar ikan dinner. Tips untuk pasangan yang banyak apa? Tak sempat baca. Oh. Wah, kat JB dekat dah. Dekat batu layar ke? Tak. Oh, sinun. Bestnya. Best. Kadang-kadang korang sebab saya bagi tahu kan tadi. Kadang kita tak boleh merawat diri kita. Kita tidak boleh memulihkan keadaan situasi kita melainkan dengan masa. Masa dan keadaan. Sebab bila kita memberi tempoh untuk diri ni dirawat oleh masa, maka kita kena mencarilah sesuatu yang Allah jadikan, yang Allah menghamparkan di bumi ini. Antaranya lautan, langit, pokok-pokok. Sebab tu guru saya pernah pesan tau. Masa tu guru saya belajar dekat Syria. Jadi pensyarah ni pernah tanya guru saya tau. Dia tanya macam ni. Mula-mula dia tanya adalah seorang orang bukan Islam. Dia tanya perempuan ni, kalau kamu dalam keadaan hati tengah sempit, diuji dengan musibah, macam-macam lah ujian-ujian melanda. So bila ujian melanda ni, hati akan sempit. Lepas tu orang putih tu bagi tahu, yang non muslim tu bagi tahu, oh kalau aku dalam keadaan stres, aku akan enjoy lah, aku akan minum arak, aku akan, sebab air arak ni boleh menghilangkan stres aku. Tapi ya, lepas tu Ustaz Zul, guru saya pun bagi tahu balik. Turn dia untuk menjawab. Maka guru saya menjawab, kalau hati aku sedang sempit, maka aku akan melihat benda yang luas. Antaranya langit, lautan. Kalau kat situ tak ada, kalau kat situ ada padang pasir, melihatlah padang pasir. Sebab apabila hati kita sedang sempit, kita kena mencari ruang yang luas. Mata kita lah. Dengar air laut, tengok, tengok langit. Jadi kadang-kadang yang memulihkan kita ni bukan manusia, bukan diri kita, tetapi alam. Saya tak fokus cakap Syed sebab terpukul dengan Hana. Tak apa. Kawan perempuan tak apalah. Aduh, Masya Allah. Kak Hana pakai krim muka apa? Dia pakai minyak masak. Pakai minyak masak, guys. Ni minyak ni, Masya Allah. Barang sunnah. Seronoknya bila pergi healing ni. Sebenarnya tak adalah healing sangat, sayang. Dia just macam, kadang kita kena ada jadu keliling saya sendiri. Jadi saya tak boleh salahkan orang lain. Saya kena salahkan diri saya sendirilah. Maknanya kena ingat satu benda, kita ni nampak baik sebab Allah tutup aib kita. Itu saja. Kita ni tak baik pun. Saya pun situlah. Jadi betul, setuju sangat-sangat. Enam. Kita, saya ulang lagi sekali, kita nampak baik sebab apa sayang? Sebab Allah tutup aib. Sebab Allah beri kasih sayang, tutup aib kita. Macam tu. Dekat mana ni? Ni dekat Desaru. Dekat glamping area, kat camping site. Semoga yang baik-baik. Terima kasih atas doanya. Terima kasih. Desaru, Bandar Penawar. Aiwah. Sini best, ada kedai. Sini pun bandar pun dekat nak cari macam, korang tak perlu nak bawa ikan. Kat situ dah ada jual ikan dah. Mama tak ikut ke? Sebenarnya nak bawa mama tapi apa? It just so happen that my kulit ni dia extra oily hari ni sebab I baru lepas set up the whole thing. Tengah duk sibuk masak. So if you're seeing that my skin is glowing, that's because it's oily, guys. It's not because of my skin ni cantik. Wallah. Saya duduk di sini. You ambil, nak ambil kursi tu lah. Ambil aku. Oi. Kenapa jauh? Macam Maggie. Nak masuk Maggie lah? Jom, boleh pakai pen tu? Buk air. Okay guys, kita bawa korang dinner malam ni. So ikan kita tak rasa berapa sedap. Macam korang makan kat rumah kan. Janji ada je. Ni ha.
ikan, ada sotong sikit. Biasa je. Alhamdulillah. Siapa tahu berapa satu malam. Okey. Untuk harga 10 ni, kalau weekend agak mahal sikit. Okey, kalau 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 weekend. Okey, kalau weekend untuk 4 orang, harga dia RM250. Tetapi bukan menghadap laut lah. RM250 tu untuk 4 orang tak menghadap laut. Kat belakang sana. Tapi kalau korang nak menghadap laut, kena bayar RM350 untuk 4 orang. Ha, dekat Johor. Rasa angin tu. Okeylah. Okey. Okey. Okay. Dah ajak suami P, dia cakap angin kuat situ betul ke? Tapi sana macam syok. Dah ajak suami P, dia cakap angin kuat situ. Macam mana? Dia ajak suami dia pi. Dia cakap angin kuat situ. Betul ke? Maksudnya suami dia pernah datang dulu? Pernah datang tu. Pernah datang? Ha. Memang angin kuat sini. Kuat ke tak? Tapi okeylah sebab jarang pantai ada angin kuat. Dia teruk batik panas. Kuantan panas. Oh, teruk batik mana? Terengganu okey. Terengganu sikit. Kelantan panas. Gaya buat. Nak bagi air kari ya? Haa. Orang kebas sedap. Order saja dia nak tahu. Tak ada kacau dapur chef kita. Haa. Yeah, dapur tak kita. Kacau pun. Lagi. Lagi bersepak. Alah. Bagus dah insight ni. Dia tak. Dia nak apa dia ambil sendiri. Tak ada maknanya. Kadang-kadang aku bini aku juga. Tak biasa. Tu sama isteri. Nah. Tak sini. Takut terbang? Oh, tak. Awak dia cakap gitu. Siapa cakap gitu tu? Ha? Apa ni? Boleh? Tak faham apa? Ikan sedap bos. Masya Allah, fresh. Laki boleh pakai gelang. Ni saya kencing malam ni. Sayang, udang sedap sayang. Sayang? Ya. Tengoklah pecah. Tengoklah siapa yang pedap. Tiba. Agak masin lah. Inilah saya lebih tadi. Haa, tu sebab awak pedap. Hai, besok. Sedap ikan dah. Ya lah sayang. InsyaAllah. Eh, BBQ tu boleh juga makan macam tu? BBQ ha? Sauce tu? Boleh je makan, boleh ke? Kau boleh. Apa buat? You buat? Boleh. Kau mi buat? Apa? Tak lah. Tak, saya cakap ni. Good day, Mah. Okay. Nanti tak? Yang makan kita. Sekejap kita buat. Kita makan sekejap eh. Oh dia macam tu eh. Haa macam tu lah. Sekejap ayat pasang. Untuk bagian nak bangun, nak lari. Kalau bangun kan. Mesti bangunnya. Dia memang normally percent. Morning person. Baca bismillah tu. Tak ratik kan. Sibuk makan ya tuan-tuan puan-puan. Oh, fair-fair dah habis lah. Kolas. Weh, nasi bawah okey lah. Okey, okey. Kawin, kawin tak ada. Kawin dah ajak dah dia dengan kasih. Tapi dia tak boleh main. Dia kalau tak campur timun, okey lah. Dia off. Terus suka makan bawang. Kena pengacauan takut terbang. Dengan foam gegar-gegar angin. Angin kuat. Angin kuat. Sayang, apa ni? Yeah. Udang ada lagi? Dah habis tak? Ada. Ada lagi? Ada. Apa yang tak boleh habis? So nak pakai lagi sikit? Oh, ya, esok pagi.
kalau tak payah pakai kipas lagi. Ha. Oh, oh. Ni nasi sedap lagi, masya-Allah. Ni nasi dia sedap lah. Lapar pula kan, dah ada bagi saya nasi lemak. Boleh. Buang. Kau juga. Mak kirim salam kat Hana. Waalaikumsalam. Apa ni? Bagian apa ni? Lima kata orang teman kita makan. Nak lah nak main sebab. Hangat. Oh. Apalah. Hai, sis Hana. Saya makan nasi lemak kat Impian Emas, sedap. Sebab Hana lah. Dia dah ada nasi lemak. Sekarang nanti lima dah air. Hai, di sini sihat-sihat saja. Dia orang boleh buat campfire ke? Ha? Tak tahu lah. Di sini mana ada angin dia.